Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Syafina Afini binti Muhammad Shukri, wakil dari kumpulan satu ingin membentangkan satu kajian kes yang telah menggemparkan negara iaitu rahsia gelap pegawai KBS lelaki di sebalik jutaan ringgit. Kes ini melibatkan salah guna kuasa penipuan kewangan dan aktiviti pengubahan wang haram yang telah berlaku dalam kementerian belia dan sukan Malaysia. Kajian kes ini mengupas satu skandal besar yang membabitkan seorang pegawai kanan Kementerian Belia dan Sukan yang telah menyeleweng dana awam sehingga mencecah juta ringgit menerusi penipuan pengubahan wang haram dan penyalahgunaan kuasa selama bertahun-tahun. Individu yang telah menjadi dalang utama dalam kes ini ialah bekas setiausaha bahagian kewangan KBS yang telah menyalahgunakan jawatan beliau untuk kepentingan peribadi antara tahun 2010 hingga 2016. Beliau telah terlibat dalam membuat tuntutan palsu dan pengubahan wang haram melalui transaksi kewangan yang rumit dan terancang. Kes ini telah dibicarakan di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur pada Julai 2023 dan mendapat perhatian luas media serta orang awam. Berdasarkan hasil siasatan dan pendawaan, beliau telah berdepan dengan 96 pertuduhan iaitu terdiri daripada 32 pertuduhan di bawah Akta SPRM dan 64 pertuduhan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram. Mahkamah akhirnya menjatuhkan hukuman penjara selama 15 tahun secara serentak dan denda sebanyak 284.2 juta ringgit antara harta yang dirampas termasuklah barangan mewah seperti beg tangan berjenama, jam tangan, kereta mewah serta wang tunai dalam dan luar negara. Jadi ini menjadikan jumlah rampasan aset sebanyak 119 barangan kes. Manakala dari sudut perundangan, kes ini telah tertakluk di bawah beberapa akta penting. Mari kita lihat apa aktanya. Yang pertama ialah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 iaitu Akta 694. Khususnya di Seksyen 17A yang berkaitan dengan suapan dan Seksyen 23 yang berkaitan dengan penyalahgunaan jawatan. Yang kedua ialah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 AMLA yang digunakan untuk mendakwa kes berkaitan transaksi haram dan penjamaran dana. Ketiga, Kanun Kesesaan Seksyen 165 yang memperuntukkan kesalahan seorang penjawat awam yang menerima benda berharga daripada pihak yang mempunyai hubungan rasmi dengannya. Seterusnya, kita akan beralih ke implikasi yang didapati melalui kes rasuah ini. Antara implikasinya ialah pertama, imej negara akan tercala khususnya di peringkat antarabangsa. Mengapa saya mengatakan begini? Hal ini kerana ialah kurangnya keyakinan pelabur asing untuk melabur di Malaysia akibat kegoyahan sistem tak baik urus. Jadi hal ini sudah semestinya menyebabkan ekonomi negara terjejas akibat ketirisan dana dari pelabur asing. Seterusnya, kes ini bukan sahaja memberi impak kepada negara, malah terhadap individu. Rakyat akan kurang kepercayaan terhadap kerajaan kerana terdapatnya pegawai yang tidak jujur dan amanah seperti dalam kes ini yang menyebabkan runtuhnya institusi kerajaan yang sepatutnya memberi peluang kepada rakyatnya untuk maju Jadi, hal ini sedikit sebanyak meningkatkan jurang sosial dan ekonomi apabila hanya segelintir individu yang dapat menikmati kekayaan hasil penyelewengan Sudah terang lagi bersuluh, kes seperti ini sudah semestinya akan memberi kesan negatif terhadap organisasi yang terlibat kes-kes rasuah seperti ini tidak lain tidak bukan pasti akan membusukkan nama organisasi tersebut dan integriti pengkhidmatan awam akan tercalar. Mana taknya dana program pembangunan yang sepatutnya dinikmati oleh semua pihak namun telah diseleweng dan akibatnya orang ramai akan mula memandang serong organisasi tersebut seperti dalam kajian kes ini organisasi yang terlibat ialah Kementerian Belia dan Sukan. Berhubungan itu, beberapa cadangan penambahbaikan telah dikemukakan untuk memastikan perkara seperti ini tidak berulang. Pertama, penguatkuasaan undang-undang dan pemantauan terhadap integriti penjawab awam perlu dilaksanakan secara lebih ketat. Lagi-lagi tidak kira pangkat atau kedudukan, sesiapa yang melanggar undang-undang perlu dibawa ke muka pengadilan dan diadili secara selayaknya. Kedua, pemantauan kewangan dalam kementerian mesti ditingkatkan melalui audit bekala yang telus dan sistematik. Ketiga, pelaporan dan audit bekala itu perlu dilakukan oleh agensi luar seperti SPRM dan Jabatan Audit Negara perlu dijadikan rutin bagi memastikan tidak berlakunya lagi manipulasi data secara dalaman. Keempat, semua penjawat awam perlu mengikuti latihan berkala berkaitan integriti dan etika kerja. Latihan ini harus memberi penekanan kepada nilai amanah dan tanggungjawab dalam menjalankan tugas. Akhir sekali, perlindungan kepada pemberi maklumat ataupun kita panggil sebagai whistleblower perlu diperkukuhkan agar kakitangan berani melaporkan penyelewengan yang telah disaksikannya tanpa takut di, aa, diberi tindakan balas ataupun dibuli di tempat kerja. Daripada kajian kes ini, beberapa pengajaran boleh diambil pertama jawatan adalah satu amanah dan bukannya untuk mengambil kesempatan seseorang yang telah diamanahkan tanggungjawab dalam kerajaan perlu menjalankan tugasnya secara jujur dan beretika kedua kedudukan tinggi tidak semestinya menjamin integriti apa yang penting ialah nilai dan prinsip individu itu sendiri ketiga rasah mungkin menguntungkan individu dalam jangka masa pendek tetapi sebenarnya ia akan merosakkan keseluruhan sistem dalam jangka masa panjang. Ia menyebabkan rakyat menderita dan negara akan terjejas. Keempat, penguatkuasaan undang-undang mestilah adil dan tegas tanpa memilih bulu. Ini penting untuk memastikan rakyat percaya bahawa keadilan masih wujud di negara ini. Sebagai penutup, apa yang saya dapat simpulkan daripada kajian kes ini ialah kes ini membuktikan bahawa apabila integriti digadai maka negara turut tegadai ia mengingatkan kita bahawa integriti bukan sekadar slogan tetapi mesti diamalkan dan ditegakkan dalam setiap lapisan penjikmatan awam kita sendiri sebagai rakyat Malaysia yang lahir di tanah Melayu Perlu bersatu menolak budaya rasah dan membina sistem pentadbiran yang lebih telus, adil dan bertanggungjawab. Hanya dengan itu, barulah negara kita dapat maju dan dihormati semula di mata dunia. Sekian, terima kasih.